Halo, bertemu lagi dalam GRY News Channel. Terima kasih karena bersama dalam channel ini. Tapi sebelum itu jangan lupa subscribe sebagai tanda sokongan. Kita teruskan perkongsian berita petang ini. Kali ini, biodata ringkas Abdul Hamid bin Badr. Siapa tak kenal ketua polis negara yang bakal bersara ini? Baru-baru ini beliau menimbulkan dan mewujudkan sensasi baru dalam dunia kepolisian apabila mendedahkan dan menyelar Menteri Dalam Negeri Hamzah Zainuddin tentang campur tangannya dalam polis. Mari kita kenali insan ini secara ringkas. Berikut merupakan biodata Tan Sri Datuk Seri Panglima Abdul Hamid bin Badr, mantan Ketua Polis Negara Malaysia ke-12 yang dikemas kini pada 1 Mei 2020. Abdul Hamid Badr dilahirkan pada 7 Ogos 1958 di Kuala Lumpur. Beliau ialah anak kepada seorang konstabel polis Allahyarham Badr Ijo yang membesar dalam suasana kerap berpindah randa. Kita teruskan, beliau bersama 9 adik beradik dan ibunya yang juga seorang suri rumah berketurunan Cina Malaysia mendiami berek polis di Balai Polis Pudur Kuala Lumpur, Balai Polis Serenda Berawang, Balai Polis Jerantut Pahang, Balai Polis Tampin Negeri 9. Kita teruskan, dalam bidang pendidikan disebabkan tugas bapaknya itu yang berpindah randa, Abdul Hamid terpaksa berpindah sekolah bermula dari Sekolah Rendah Inggris, Sekolah Rendah Sinaran Budi di Rawang Selangor pada 1965 sebelum menyambung darjah 2 di Sekolah Rendah Inggris, kini Sekolah Kebangsaan Jerantut, Jerantut Pahang dari 1966 hingga 1970, Sekolah Menengah Sulaiman Bentong Pahang 1971 hingga 1976, Sekolah Menengah Tunku Besar Tampin Negeri 9 pada 1977. Menyingkap dalam bidang kerjaya, selepas menamatkan persekolahan, Abdul Hamid kemudian bekerja sebagai pelayan dan penyambut tetamu di sebuah hotel di Kuala Lumpur dari 1977 sehingga 1979. Beliau mula menyertai pasukan polis Diraja Malaysia PDRM sebagai inspektor pelatih pada 4 November 1979 sebelum ditempatkan di Cawangan Khas Bukit Aman bermula 1980 hinggalah 1996. Kita teruskan, pada 1999 beliau dilantik sebagai timbalan Ketua Polis Daerah Gombak sebelum kembali ke Cawangan Khas Bukit Aman pada 2001, seterusnya dilantik sebagai Ketua Cawangan Khas Polis Kontingen Kelantan pada 2005. Setahun selepas itu beliau dilantik sebagai Ketua Jabatan Cawangan Khas Polis Kontingen Sabah sebelum dinaikkan pangkat sebagai Timbalan Pengarah Cawangan Khas 1 pada 2009. Beliau kemudiannya ditukarkan ke Jabatan Perdana Menteri Malaysia pada 18 Ogos 2015 sebelum dilantik sebagai Pengarah Cawangan Khas tidak lama selepas Pakatan Harapan mengambil alih kerajaan. Beliau yang hampir 40 tahun berkhidmat dalam PDRM pernah dianugerahkan Bintang Bhayangkara Naraya, Bintang Kepahlawanan Tertinggi daripada Kerajaan Indonesia selepas membantu kerajaan dan pihak berkuasa Indonesia melumpuhkan kegiatan pengganas Jemaah Islamik JI dan elemen pengganas Daesh. Apapun, semoga terus berbahagia Tan Sri Abdul Hamid Badr, selamat bersara dan teruskan bersuara untuk kebaikan rakyat. Jumpa lagi, bye-bye.